pertambahan sedikit eh ini satu sharing yang saya akan share berkenaan dengan banking crisis yang sedang berlaku ini macam mana banking crisis ini sebenarnya boleh menyebabkan uh, economic recession menjadi lebih tinggi eh okey jadi banking crisis yang sedang berlaku di US dan juga di Europe pada masa ini okey sebab banking crisis ni berlaku saya dah discuss panjang lebar dalam video minggu lepas dan juga dalam video-video coffee time saya dah discuss apa yang menyebabkan banking crisis ini. Tetapi saya akan explain pada kali ini ialah banking crisis ini macam mana dia boleh menyebabkan kelemahan ekonomi ataupun economic recession semakin tinggi risiko untuk berlaku eh iaitu kerana apabila berlaku banking crisis ini bank-bank menghadapi masalah mempunyai liquidity Itu yang pertama. Jadi basically bank kurang cash eh kerana berlaku banyak Uh, deposit deposit withdrawal yang berlaku jadi bank kekurangan cash ini menyebabkan bank terpaksa men, uh, mencari partner uh, seperti apa yang berlaku dengan uh, credit suisse uh, UBS sekarang ni jadi partner dia alright begitu juga dengan uh, dus kalau kita tengok First Republic Bank mendapat uh, suntikan daripada bank-bank lain sebanyak 30 bilion kerana apa sebab bank-bank ni dah tak ada duit. Jadi bila bank-bank ni dah tak ada duit, apa yang kita boleh jangkakan berlaku ialah bank-bank tak akan memberi pinjaman. Uh, ini yang boleh menyebabkan economic recession sebab bisnes-bisnes perlukan pinjaman untuk uh, untuk membeli stok. Okay uh, untuk mem untuk membayar gaji kadang-kadang dia orang perlu uh, pinjaman untuk membayar gaji Perumahan orang nak beli rumah Okay tapi kalau bank dia tak ada duit dia tak boleh bagi pinjaman Alright jadi itu yang berlaku uh, Kemudian orang-orang nak buat loan beli kereta dan sebagainya Bank tak ada duit Jadi bagaimana pinjaman nak dilakukan right. Jadi apabila bank-bank mula membuat tightening Tidak memberi pinjaman Ini menyebabkan slow activity ekonomi eh jadi aktiviti ekonomi akan jadi slow sebab bisnes-bisnes ini tak boleh membuat pinjaman dan tak ada duit. Uh, begitu juga dengan publik nak beli rumah, tak boleh beli rumah sebab bank uh, mengetatkan pinjaman sebab dia tak ada duit. Orang nak beli kereta pun tak boleh eh, sebab bank tak boleh bagi pinjaman. Jadi ini secara keseluruhannya akan menyebabkan aktiviti ekonomi terus menjadi perlahan dan aktiviti ekonomi yang menjadi perlahan ini akan akan menyebabkan jatuh GDP eh gross domestic product KDNK semua akan jatuh dan apabila KDNK jatuh ke paras negatif ini secara secara rasminya akan membuatkan ekonomi memasuki fasa recession yang lebih teruk. Jadi inilah bagaimana banking crisis ini boleh menyebabkan aktiviti ekonomi jadi perlahan Collapse dan seterusnya menyebabkan GDP jatuh dan kita semua akan memasuki recession. Jadi ini bagaimana banking, daripada banking sektor ini boleh menyebabkan keseluruhan aktiviti ekonomi juga collapse. Jadi ini yang cuba uh, di, di, dihalang, ini yang cuba dikawal oleh central bank semua negara bukan saja US eh pada masa ini Europe pun sedang mempertingkatkan likuiditi untuk bail out bank-bank yang bermasalah US juga telah membuka facilities untuk untuk membolehkan bank-bank uh, daripada negara lain untuk buat currency swap dengan dolar sebab dolar kurang dalam pasaran alright jadi uh, currency swap ini juga uh, facilities untuk currency swap ini juga sedang dibuka oleh US jadi ini sebenarnya satu keadaan yang kita jarang-jarang dapat tengok, eh. Tapi sekarang ini berlaku depan mata lah disebabkan banking crisis ni. Jadi sebenarnya banyak yang kita boleh belajar daripada uh, situasi yang berlaku sekarang ini. Alright, jadi itu bagaimana saya nak tunjukkan bahawa bagaimana kita nampak apa dengan kita, tetapi sekiranya ia menyebabkan recession akan menyebabkan uh, kita juga terlibat akhirnya, eh. Jadi inilah yang sedang berlaku dalam pasaran dan juga dengan ekonomi. Eh sebab dua-dua ni ialah dua-dua benda yang berasingan eh. Ekonomi satu perkara, pasaran satu perkara. Jadi apa yang saya cuba tunjukkan ialah bagaimana hubung kait antara uh, live session ini. Alright so saya harap kawan-kawan dapat uh, apa yang saya nak sampaikan dan seterusnya pandangan saya uh, dengan banking krisis yang sedang berlaku ini berkemungkinan Federal Reserve hari Khamis ini mungkin akan mengekalkan kenaikan 25 basis point ataupun totally tidak akan melakukan kenaikan. Alright, itu pandangan saya eh. Saya lebih merasakan 25 basis point akan naik lah. Uh, walaupun sebelum ini, kalau pada 2 minggu lepas, market menjangkakan Federal Reserve akan menaikkan 50 basis point eh. Tetapi dengan banking crisis yang berlaku ini, dijangka mungkin akan 25 basis point dan juga mungkin juga langsung tak naikkan pause eh sebab uh, Federal Reserve cuba untuk mengelakkan bank-bank daripada terus mempunyai masalah likuiditi. Sebab masalah likuiditi yang berlaku dengan bank ini sebenarnya bermula juga daripada Federal Reserve yang menaikkan kadar faedah. Alright. So itulah bagaimana uh, kita boleh combinekan apa yang kita discuss pada hari ini dengan apa keputusan Federal Reserve yang boleh kita jangkakan pada hari Khamis nanti. Alright dan sekiranya Federal Reserve tidak menaikkan kadar faedah iaitu mengekalkan pada 4.75% kita boleh expect pasaran saham, pasaran equity akan membuat kenaikan kita juga boleh expect Bitcoin akan meneruskan kenaikan kita juga boleh expect Gold juga meneruskan kenaikan kita juga boleh expect Dollar Index meneruskan kejatuhan alright jadi itulah apa yang saya uh, boleh share pada minggu ini so saya harap kawan-kawan mendapat manfaat saya buka uh, untuk Q&A untuk satu atau dua soalan sekiranya ada.